ayam sini nasi di mayam si sini kuat pergi ni iro muda kuat pergi ni lapor teror iro mana mayam nasi sasak tu je sini tilau leh sini tabi leh mula tiga leh tadi kamera kabi leh sini tahu apa mana leh nama mayam sini nak hari sasak tu je mayam nasi di itu anda tare lapor teror iro mana di sini kau nak pak, sini leh, demam, kau lagi? Hai mem, nasi di, mem, tanda tare, atau na, tanda mana sahaja lagi mem, lo, mem kanu ni, nasi di, ayat nasi sahaja pun sih kanu ni mem, sini lah, aku kai laputero iron ba ni sina kai chiti tilau tilau pero ay tare bueno pero tilau le ni sina ni kudo pisis na le kami la kami le may nasi di parismen sales kay am to le may may kudo inchade lagi may kudo may yang mana sih mem, itu mem phone buat apa ke? Aku ke mana? Ba. Aku mana mem? Aku mem. Aku yang mana sih? Ay, kuat pun kau boleh kata bah, memang betul. Lu nak kata ni ko? Apa? Ya, tahu macam macam kan?
าไว้เอาไว้แม่แล้วพูดถูกเลยว่าไม่พอหรือไม่แม่ให้ยังไงเด็กเแม่ชิงนำไปเลยที่เรียบเลยที่เรียบเลยเดี๋ยวเต้ามันจะมันดิ่งแล้วไหมทำยังไงไปเลยเนี่ยยืนต่อไปเลยฉันจะเร่ชิงกับเธอเร่แม่แม่วิดีโอสิโดยพวกยังวิวแม่แม่มึงชิบิว subscribe like share ตัวกูคอปปี้กันนะแม่เดี๋ยวแม่พวกช้ำเร็วว่าไม่ไหวแม่ใส่ด้วยฉันจะเร่